detect the bombs. Vol, reinforcements nearly done. Wire is deployed. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds. Heading up. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Op 4 located a bomb. Protect it. All friendlies were eliminated. Mission failure. We need to locate a bomb. Drone has located a bomb. Seconds to go. 5 seconds to go. The diffuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Got the lock on Zangor. Second floor. Reloaded! Watch my blast! Op 4 last stop standing. Op 4 neutralized. Mission successful.
secure the bombs. Setting trauma pack here. Reloading! Be advised, a bomb location has been compromised. Seconds. 5 seconds of insertion. Op 4 has located a bomb. Friendly, don't shoot! Swapping mags! One friendly remaining. We need to locate a bomb. Drone has located a bomb.
Your drone has found a bomb. 10 seconds before insertion. 5 seconds to go. The diffuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it. Secure the area. Keep the bombs protected. Razor wire is deployed. Down to 10 seconds. Device placed. 5 seconds and counting. Increased surveillance on bombs. Op 4 has a diffuser. Barricading door! A bomb has been located by our force. Op 4 located a bomb. Protect it. Enough prancing around. Time to take them down. Got a visual on the target. Entered an enemy controlled area. Leave now. You have been spotted. Ah!
One friendly remaining. All friendlies were eliminated. Mission failure. You need to keep the hot secure. Fortify the room. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Be advised, Op 4 has visual on the hostage. Failed. All friendlies were eliminated.
to recover the hostage. Insertion. 5 seconds to insertion. You are clear to engage. Find the hostage and proceed to extraction point. Fortify the room. You need to keep the hostage secure. Activating jammer. Op 4 drone has located hostage. Prepare for assault. Insertion. 5 seconds. Go on, speed it in, Paul! Be advised, Op 4 has visual on the hostage. Pull me back!
Need to locate the hostage. Seconds. Insertion in 5 seconds. Hostage located. Cover me!
locate the hostage. Seconds to insertion. Hostage located. 5 seconds to insertion. Hostage in sight. Move carefully. Down to one friendly. Thank you.
Nabil, dengar belum? Bill, cuba try. Dengar belum? Cuba keluar daripada kau punya tu. Dah, dengar. Dengar? Tak dengar? Kau tak masuk Rainbow Six lagi? 10 seconds to go. Kau dekat luar daripada game. Nabil, dengar belum? Hello? Cuba try. Dengar belum? Aku dengar suara kau je ni. Keluar daripada kau punya tu. Oh, ya, yeah, dengar. Yes, yes. Baik, baik. Yes. Baik, ah. Kau tak masuk Rainbow Six lagi? Kau dekat luar daripada diri. Tapi dia dengar tau. Hello? Cuba try. Dengar. Aku dengar suara kau je ni. Keluar daripada kau punya tu. Ya, dengar. Yes, baik. YouTube. Nanti adalah orang tengok. Bagus lah. Boy lah. Bapak laju bodoh korang main lepak. Weh, main masuk je korang. Tak mampu aku dah sempat. Anggap. Weh. Tahi. Aku mabuk. Babi, peko. Belakang kau, ya. Ah, pindah belakang kau dua. Come on, siapa ni? Hibana, kan? Oh, etam, etam. Lari dekat dalam bilik kecil, Arif. Edit bilik kecil depan. Ah, yes. Good job. Drone activated. Palu pun. Ada banyak lagi rasa. Dia ada depan tak, bilik tak? Depan kiri. Bukan. Ni mana buruk. Depan tu ada kan? Ah, tu. Duduk kat situ. Bakery satu sini. Satu kat sini. Cuba tengok. Jangan hancur drone. Jangan hancur drone. Please. Apa kau buat babi? Ni siapa Eko yang tengah mayat ni? Ni aku bunuh dia tadi. Mabukkan aku tapi tak bunuh, bodoh. Aduh. Alah, aku dah kata jangan hancurkan drone. Kasino. Masuk je lah, tak ada gotil. Wih! Mampok! Berkeri. Berkeri. Masuk je. Apa kau buat? Kau buat apa, babi? Dosa ni. Apa lu nampak kat loker? Kanan. Okay, okay, fine. Do whatever you want. I don't care. Lepas tu nak juga tengok situ. Yes. Yes, aku nampak. Terus. Ah, yes. Ha, tak ada orang. Masuk lah pergi. Ha, kau ada 55 saat. Ha, lepas tu keluar balik. Ah, yes. Apa tu? Oh, Ibanah. Oh, yo. Wey, Ibanah. Wey, ada masa. Oh, patut tembak lagi, wey. Yeah. Wey, power. 36 saat. Wow. 30 saat. Baik. Diam lah. Aku tak tahu nak pakai apa tu. Shotgun lah. Kau guna tu dulu bazooka. Siapa nak kill? Ada orang nak kick lagi. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Bukan aku.
Coconut the Kudu. Tengok kamera. Oh, buka gua ada drone. Kau dah letak C4 belum lagi? Gua. Ada orang kat gua? Gua. Jom mani. Bunuh. Yeah. Cukup masuk ada orang. Wish. Ha, masuk mamai. Babi. Next in position. Yeah. Drone, shit. Wih, asal kau lalu situ? Allah, eh ada orang bebek. Ini tutup lah. Tengok kamera. Macam mana boleh meletak atas tu? Tak ada orang pun. Oh, nice. Boya. Dekat mana? Diorang kat mana? Wah, ada termite kat atas. Jangan. Termite kat kitchen. Termite dengan fuse kat kitchen. Oh. Wih. Kat mana? Termite dah jatuh ke? Eh, apa ada laser ni, weh? Ada orang letak. Fuse jatuh. Wow! Oh, nice, babe. Wow! Siapa letak klemo ni? Mana ada klemo? Siapa guna kapkan? Kapkan... dia orang dekat ni, dekat terowong tu. Ada fuse kat terowong. Oh, shit. Hibana. Termite eh? Fuse termite dekat bawah. Ada dekat sana. Sana aku nak keluar. Ui, dia bunuh kawan. Nice. Sana aku nak keluar, bodoh. Temat kat situ. Nice. Wey. Flawless victory, ya. Yeah. Kita main relax. Kau tengok aku main macam mana. Aku main rush sudah. Best, sudah main 5 orang terus. Sumpah best. Kau tengok depan ni kan, semua bunuh kawan dia sendiri. Kau tengok team sana. Dia mula-mula bunuh Arif. Lepas tu orang yang bunuh tu kena bunuh. Lepas tu orang yang kena bunuh. Semua tinggal satu orang. Aduh. Tak apa, ni boleh menang. Tak boleh. Nanti tuan invite kau. Tapi aku kat account lagi satu. Account ni noob. Eh, aku tak level 20 boleh main ni. Boleh, orang lain bawa. Eh, kira nanti kita invite lah. Duit aku. Duit aku kat... Eh, kalau lagi satu tu ada 10,000 eh. Dalam ni ada 2,000 je. Bukit lah tu letas tu. Oh, shit. Hostage located. Nanti dia invite lah.
Dari mana tu? Tadi lah, tadi rasa. Tung kat atas eh? Reloading! Cover me! Aku nak main rush. Ya, Mamun. Tak tahu apa aku buat. Babi! Dia tolong aku mabuk! Tak nampak apa-apa, Zal! Dia kejar aku. Nice. Aku tengah mabuk. Aku tak nampak. Tam, tandas. Ah, oh, nice. Op 4 eliminated. Pulse. Flawless victory. Aduh, ya benar tu. Au, au, au. My rank. Aku beli termite lah. Jangan lepas lagi, jangan lepas lagi. Termite lah, cabar sikit. Bawa je lah siapa. Eh, patut aku beli kemo eh. Kemo apa? Union Jack. Union Jack. Aku ada tu. Beli lah. Kau tulis je Rainbow Six Siege, Anik Syami. Eh, lawak Union Jack. Nabil. Sepion, Lightning, Union Jack. Tu bukan untuk Ash. Eh tak, sungguh. Kau pakai ke Ash? Tak, aku pakai apa nama dia? Oi, lawa tu. Kemo baru eh? Bawa lawa. Eh, arah tepi-tepi. Kat nama mana Win? Union Jack, Sepion, Lightning. Oh, untuk that je. Kau pakai ke Ash? Tak, aku pakai apa nama dia? Oi, lawa tu. Apa saya aku nak pakai? Union Jack lah. Sekejap, jangan lagi, jangan lagi. Entah lah, Union Jack kot. Beli je lah. Korang ada temat tak ada? Apa saya nak pakai? Bapak lah. Aku tinggal 503 je. Korang ada temat tak ada? Suruh orang lain invite. Ada lah. Kau pergi kat party settings. Harik kau pergi party settings. Wuii. Lepas tu kau pergi dekat yang allow your voice to be shared. Shared. Nice lah. Kami yang always allow. Tak. Dalam party lah. Kau pergi kat party. Lepas tu ada party settings. Atau kau pergi dekat aku invite jap. Okay lah, ni silver je. Jom kita main rank, turunkan dia. Anik, bodoh sahaja ni. Haa, lepas tu semua lab babi lah ni. Bukan serius pun lah bodoh. Bangang boleh ni. Biar kau main seorang kan kau. Dia left semua. Kenapa? Kenapa dia left? Dia takut kita main rank lepas tu kita turun ni. Bodoh. Ya. Game je pun. Game eh.
Sorry invite. Baik saya deh. Suruh orang lain host, aku tak join ni. Hari-hari host. Aduh. Aku ni invite kau boleh. Weh, join siapa weh? Atom, okey join Atom. Atom tanya Allah. Tak apa, orang lain invite. Aku invite. Tak, aku imbat. Cik join aku. Tak ada jalan kan? Orang lain invite lah. Malas nak keluar balik. Ini Izuan. Anik. Ini Izuan. Invite. Killer Crown tak? Kau join station je lah dalam bati. Bisik Allah. Gila kau join ikut parti je. Aduh, tadi dah elok lah. Sana join ni. Anik ni suan lah. Pergi left bodoh. Tak, kau rasa killer kena ni tu. Kena push. Haa, semua join dia. Killer join. Invite. Aku tak faham tau. Aku tak tahu. Aku nak tengok boleh? Kat mana? Untuk Anik. Ini je. Rainbow Six. Anik. Kalau korang dah jam beritahu. Anik dah jam ni.
Dah boleh join. Dah ni ke Syam ni? Sing dua ni. Ini nak habis orang ni. Dah wait. Dah tunggu aku. MI. Darmi. Oh, eh, halah lamanya. Sekejap. Tunggu, tunggu. Weh, asal tak dengar suara aku? Itu. Kau kena buat yang aku suruh tu lah. Aku ni setting dulu. Yang kau yang Amin yang second last. Siapa yang second last yang kau punya option? Always allow. Dengar. Ah, buat always allow. Lamanya cepatlah kena hello, cepat hello. Sekejap aku restart game. Mudah lah. Hello, hello, sila meninggal. Kau pergi tekan ayam. Tadi ada kita main siapa host eh? Sebab aku tak tahu dulu. Dia kata dia join habis. Kalau boleh aku nak tumbuk dah muka kau. Missing gila. Oh yo. Entah lah gemuk. Adik imba aku ni. Hari imbak aku. Oh. Aku malai main imbak aku tu. Sebab. Nama saya Daniel. Saya sangat hebat. Hari imbak. Jauhlah. Ya, ya. Cakap. Siapa nak tengok kau punya? Dah ada ni. Ani. Dah tadi macam mana kita boleh spread weh? Sebab kita Ani left. Bodoh. Eh, mereng ke? Mereng eh? Ranked. Weh, broadcast tu jangan malu. Lek ah. Elu saya bersama Muntazah. Oh, Ranked. Ranked. Hello. Tak siapa nak start dulu. Pekar biasa. Nak live game pun tak ada siapa nak buat kan. Lagi nak duduk cari game. Aduh. Ah, aku baru nak mengamuk. Aku kisah, kisah. Tolong. Belang kau.
Hello. Bising udah. Sorry ya. Sorry. Ni dah jumpa. Yes. Berapa ni level? Letak ni bukan rank. Casual. Berapa ni level? Tak tahu tu. Aku nak tengok acting dia main macam ni. Sekarang aku guna texture dengan Jagger je, tak habis. Ya, ya. Alah, semua orang nak. Weh, nak Valkyrie. Anik Zong ni. Lawak tu. Aduh, hei. Itu kan yang baik. Asal? Sepat-sepat. Sakit. Apa ni left mati ke? Tak tahu dia. Masuk game chat ah. Let's go. Ya. Tahu. Senam yang iya. No. Kau tengok connection semua orang. Baik dia. Wih, tak kena tu satu. Teruknya. Engkau. Kau memang teruk. Bapa banyak je. Banyak dia drone kat sini lari tu. Tepi. Kau ingat apa yang semut? Asal duduk diam ni. Okay. Op 4 drone has located the biohazard container. Eh, jap. Eh, semua camp mana weh? Siut. Aku nak camp tak? Siut. Aku nak camp tak? Siut. Boleh, Nick. Mari lagi satu camera, okey? Asal tak situ tu? Ya. Betul-betul kata di kamera yang betul. Hello. Wey, aku siut. Dia tak masuk lagi. Tak boleh tengok dari sini. Aku tak ada orang masuk tadi. Dia guna glit. Dia guna apa tau yang macam sniper. Ada. Glass. Oh, patut tembak kan. Tenis. Jangan ada dekat nanti. Kak mati lagi. Dah ada orang masuk sini. Oh, dia letak kemat. Dia letak termat apa benda aku cakap ni. Anik, debi anik. Asal semua buku dia situ perlu ke kumpul? Eh, siapa ada internet? Ada orang betul-betul kat atas. Gila, dia gila. Ya. Ada orang betul-betul kat atas. Bom ni. Ada bom ah. Wei, ada orang nak meletupkan atas. Okey, dia dah tahu. Kontrol. Boy ni. Oh no. Belakang. Holy cow. Wei, jom dia killer dengan aku. Jom, ke bawah. Jom, 1, 2, 3. Buat apa? Bawa ke bawah. Oh. Aku tembak dia dulu. Nyawa dia sikit nak mampus. Harik. Ari, kau pergi. Belakang. Masuk ada orang. Tak. Belakang. Termite kat dalam bilik tu. Dalam bilik sana. Termite bilik sana. Termite tak ada. Termite. Twitch. Okay. Nyawa dia betul-betul sikit. Siapa tengok YouTube? Siapa tengok YouTube? Kemol lah, babi. Bodoh saya ni. Cakap. Tadi dah mula-mula dah nampak letak limo macam. Oh, cikgu belakang.
Ari, kiri, belakang, belakang. Eh, ani, kau nak di mana ni? Kiri. Kanan. Bukan, kanan. Ha. Sorry. Ha, okay. Shut the fuck up. Ani kacau kulit sini. Kiri, kanan. Saya suka Saya suka es. Saya tak suka pun. Internet semua baik. Yaki. Oh, internet saya paling tinggi lah. Itu okay, agak besar. Internet semua baik dong. Diamlah. Ni orang dekat betul-betul dapat pintu ni. Ah, belakang kau lah. Ini aku tap mute ni. Alah, tak sempat nak lompat. Dia orang dekat depan pintu, depan betul-betul depan pintu tu. Ini tak pakai kau mana? Kau. Oi, tak iya. Kenapa kapal terbang ini tiada kami? Find the biohazard container. Nak ikut aku dulu. Bukan situ. Betul. Kan ni. Ani, baik kau gerak ni, aku tembak kau. Aku. Oh, dah ada kit. Wih, buat dia. Macam? Ada mute lah. Tak, kau. Mute lah. Buat lawak. Anik. Mereka berjaya. Weh, dia ada sini. Weh, sini weh. Wow. Oh, dia ada. Tak nampak. Oh, aku pun nampak. Nampak lawak sini. Wee, siut. Ada orang pakai tacangka. Dia kat tempat pilot. Oh, dah kata jauh dulu. Aduh, tak apa. Dalam bawah. Dia bahaya. Kat tempat pilot ni, kat pilot. Wih, asal tak mati bapak lagging, Sen. Kalau lah, boleh tembak dekat. Oh, Ben. Baik. Bapak, ada frost bodoh kat sini. Frost kat tempat pilot yang kita ada. Oh, dekat atas tangga. Yeah. Masuk. Bodoh. Woi. Lek lo, Sel. Yeay. Dia dekat sini. Bodoh. Why don't live? Lepak tu. Excited sangat. Ui, dah ambil spoiler. Saya mahu balas dendam. Alamak. Kevera siut, nombor dia. Kevera. Lagi 3 jam. Kevera. Tapi ni saya nak habis tau, habis kaki tu. Mesti ya orang yang tengok. Anik ni kata kan, aku duduk ni. Macam mana Syahrul boleh famous tu? Apa? Sebab dia tak. Syahrul. Wah. Wah.
Kenapa dia takut? Jangan, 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 jangan reinforce atas. Jangan, jangan, jangan. Kalau aku tembak boleh kaki ya, untuk. Jom ke atas eh. Kau tak ambil apa ni? Lobby ni lagging dah, tak suka. Ada kat atas ke? Jom kat atas. Weh, dia killer. Bahaya tu ni. Oh, dia semua kat depan tu lah. Ani, kau nak challenge ke siang? Ya, dia tengok mana. Weh. Kapkan. Kapkan. Belas. Kapkan. Amir, kau nampak ada seorang kat sayap? Oh, kat sayap kau terbang. Apa aku tak tembak dia? Jauh sangat tu. Alamak. Dia orang ni kau menyikit je. Cover me, reloading. Bawa Arik, Arik, Arik. Kan lalu belakang, aku dah pecahkan. Weh, ada dekat sayap, sayap ni. Dekat sayap kau terbang. Ni kat luar, dekat luar. Tembak Arik, Arik. Harit! Semua attack dia, semua attack dia. Tak, seorang kat luar, kat luar. Kat saya luar. Tak, pergi ke? Pergi ke luar aku tembak dia. Dia duduk kat wing. Aku dua, bongok. Tak, ramai. Oh, kan? Ha. Simpoy. Patutnya pakai pistol, senang. Keluar dulu, bini legging caram. Alah, Victor ini. Aloo! Oh, wait! Bapak apa? Siapa? 2,000 lebih? Go! Love you! Oh, tak tengok. Aduh, yang tempat ni. Tak suka dah tempat ni. Lain dulu dah, mampir. Oi. Internet connection. Ui, tak payahlah bunyi. Tak rasa aku kuat tu. Ani, kau buat apa ni? Apa ni buat? Aku sih nak ambil AFK tu. Hei, dia zoom dia, dia zoom dia, dia zoom dia. Nabil pakai rekrut. Aduh, pakai shield. Bodoh lah. Skyscraper, mampus. Senyap lah. Tempat ni sakai tu. Kau. Kau ni.
Bom, kita cuma dekat atas, cuba tengok atas. Atas dia kat ya, atas dia, atas ni macam tu. Alah, mute lah, babi. Tak boleh tempat lain. Drone has located a bomb. Aduh, mute je. Aku dah masuk tu. Ku kena mute. Kak, kau pergi tempat lain, Mei. Kat belakang. Ingat belakang. Tak, aku dah dapat dah. Ya, aku dapat shield. Ya. Uyo, Union Jack jel. Weh, Union Jack jel, weh. Weh, Union Jack jel, weh. Ya, aku ada diffuser. Boleh kau ramai, aku pakai shield tu. Aku. Give me the diffuser. The diffuser. Wah, mampus kau. Ah, baru dapat diffuser dah habis. Belah-belah, Nick. Hanya ya Allah kalau ketuk pintu je. Ada kat kantor kat. Macam mana dia boleh tembak aku? Aku pakai shield, bodoh! Hanya, tepi lah, Nick. Kamu boleh lagi. Babi tu game ni. Tak suka betul tu map ni macam ni. Kan. Baik-baik ada orang. Baik-baik. Wuih, bapak. Wuih, bapak. Kau hampir bunuh dia tu. Bungok tu dia tu. Kau hampir bunuh dia. Mana dia? Nah, dekat belah kiri. Oh. Ah, tu. Berani mamat tu. Ani. Kau lalu situ. Baik, nanti ada orang kat belah atas ni, kiri ha. Kau pergi. Ah, kau pecahkan pintu ni. Pecahkan pintu tu. Apa tu ada orang kat situ? Oh, tak ada. Okey, baik. Ada trap. Wei. Tadi ya Allah. Oh, life saver dia. Senang gila tak dapat macam tu je. Wobang. Oh, that is my. Oh my god, I cannot see anything. I cannot see anything. Wait, saya. I got it first. Aduh, siapa ambil dia? Baiklah. Ani. Aku nak roaming. Kat sini, kat tempat ni aku suka roaming. Ototku sakit. Dia ni tengok video kau. Tak tahu. Kau sanya aku apa aku tengok ah. Aduh, lagi kan dah lah di sini. Pas tu. Wei, sana C4 sini, wei. Habis. Orang C4 sini. Tapi ni. Ani ada, Ani ada impact dan net. Mana? Ani kurang. Ani kasih. Ni yang tank, yang tank. Baling. Asal kau rimpas. Jangan rimpas, kamu. Ni. Babi tak kena. Linking dulu kita. Eh, tepi. Kan letak ke sini nanti. Nanti dia orang tak boleh masuk. Weh, jangan reverse tu. Anik, tak payah reverse tu. Eh, dah start dia, Sakai. Jangan tag eh, vehicle punya kamera. Haa, kalau boleh sumber lah kita berberil ni. Oh, Hibana.
Oh, cakap aku. Ada orang nak masuk, ada orang masuk. Tetangga. Ada banyak. Ada Ash. Ish, ada bug tu. Ui, wait, wait, wait. Aduh. Ke mana? Dia tengah grapple, lepas tu dia terbalik. Tengah grapple lah. Tengah grapple. Oh, kat luar. Huh? Okay. Dekat luar, dekat luar. Luar ni kan? Dekat lubang yang dia buat tu. Oh. Aku tak nak buat apa. Tengok ni, Nick. Tengok aku, Nick. Mana kau? Aku tadi keluar. Baik lah. Mana lagi orang? Oh, mana ada triple? Gila je triple. Bapak dia. Babi kau kat belakang dia orang. Whoa. 8 kill. Hari kau tahu, Moon pernah cakap kan kau dapat 20-0. Dia gila. Oh, tak sikit. Kau buat bantuan tu! Tak, Fidol cakap apa? Fidol cakap apa? Berapa kali dia cakap tu je? Dia orang kena rag tu. Kesian tu aku tengok. Kita main rag tu weh? Tak, casual. Ini ya, kau ni. Eh, Mary kena lepas ni weh. Alhamdulillah. Esok aku tak ada. Asal? Esok sampai pukul 3 lebih aku tak ada. Mula? Haa. Mula apa? Bola tu kau sepak bola dengan kaki. Betul lah ambil kan? Betul. Dah tempat diorang tadi tu. Sebablah tempat yang ni. Yang apa tu? Aduh, ada mute ni punya noise. Dia tak sempat mute sini dah bodoh. Bapak baik eh tempat kau ni. Ah, kena mute. Baik saya tempat ni, sumpah baik. Kenapa? Atas benda tu. Tapi dah hancur kan? Ya Allah, teruk. Aku nak defuser. Sekejap, mana kau? Dah hancur kan dia? Ben. Bibi dah dah susah. Ya Allah. Boleh tak jatuh tu diffuser. Bapak tinggi tak takut ke sial. Hai. Dia cakap hai, have a great day. Dia cakap hai, have a great day. Tarik. Push ni lah, mana kau? Oh ni, ok. Uyo, mana datang sial? Mabi tu dia lagging, lepas tu dia macam slide. Terkejut. Aku tak suka tu internet ni. Ada juga aku lagi. Lagi sangat. Hari pecat sebelah. Gila dulu. Ada orang. Ha? Dalam nasi. Ada. Kasih orang duit. Oh, dah kira kiri kau. Tak. Kiri kanan lah tu. Weh, kat mana ni? Aduh, Mak Ani. Dia pula nak kena cakap-cakap. Oi, Azazel, Azazel. Bapak ke belakang. Kau datang macam best ke? Eh, nak main rank apa ni? Hai, kan salam. Kau? Salam yang istimewa. Singa. Oh. Pulse pun 3 speed eh. Aku baru tahu. Ini
Protect the bombs. Apa ni big grenade? Kat sini, sini. Big grenade. Ni, timu palong ni. Oh, pala waktu eh. Bila taklah kau fikir? Activating camera. Siapa mute? Aku. Call mate ni. Mana? Call mate ni. Kau letak kat tengah-tengah ni sikit. Tak tengah-tengah ni sikit. Babi, diorang pakai tidur. Codancu. Asal lagging tu lobby ni, Masya Allah. Jangan dekat dengan tingkap tu, ada C4. Tingkap mana? Tingkap. Yang tingkap dekat bom bubi. Aku selalu buat macam tidur, aku letak kabel di situ. Kau masuk, aku tekan C4. Hello? Hello? Tolong ni, jangan dekat. Aku ada C4. Hello. C4 mana? Semua camp sini. Tak yes. Tak ada C4 pun? Apa kau cakap? Ada sendiri. Masya Allah, lagging! Macam mana lagging? Kat bom biru. Mana? Tak ada. Oh, ni bomb A, bro. Sorry. Kat bomb A aku punya C4. Sorry. Dia kat bomb A tu. Alah, weh, ramai. Sumpah ramai. Ada Blitz. Dengan Blackbeard injured. Tapi dia dah revive. Mana? Tempat aku mati ni. Dalam bilik. Dekat tempat aku aiming ni. Kau aim kat situ. Tapi dia orang dah pecahkan belah kiri kau ni. Dia boleh keluar. Oh, Anik kena rogol. Boik! Boik, Lensa! Haa, ada kat sini. Kiri kau. Oh, kanan kau. Apa? Tiga orang dah sekat. Arit! Apa aiming kau? Lelok sikit. Di belakang kau. Aduh! Kau so, nampak call out sel. Seorang ke sel? Tak. Dua. Kiri. Ya, aku dengar. Kiri kau ni. Arif, kiri kau. Ui, bapak. Masuk. Sikit lagi. Wei. We did another weekend. Dia peek. Kau ni. Timing je. Sekejap. Daniel boleh ni. Boleh. Boom tak ada. Okay, tak ada siapa. Boom tak ada siapa. Oh, dia pecahkan. Aku takut orang refuse. Yes. Kiri kau lagi. Dah tahu kat bawah tu. Aku tak tahu mana. Okey, kata. Kak Bu minta dia. Dia tengah crouch. Kau rasa kat beard. Dah, tu. Hari nak. Oh, cukup baik tu. Nice ya. 12 kilo dah. Bapak gila sia. Mari kita dalam bodoh. Ini nak merah ke? Tak tahu. Rengah. Aku masuk ni apa tiket? Okay, aku masuk.
Main. Ini main. Kepadaku. Lagi 10 match rubah dia. Acap. Pak Reng Zel. Cepat Zel. Dah jumpa babi. Bapak cepat Zel. Imak. Woi. Bapak ah. Tengok level dia. Kau tengok level dia. Aku cakap campak saya controller. Jangan harapkan aku sangat ya. Aku rank lagi. Takut eh. Aku rank lagi sampah dah. Nak buat kan ni? Useful. Jap. Dining room kat mana? Eh mana yang... Dining room eh? Yang kitchen. Bukan. Tu buat. Kat ni weh. Buruk. Biar dining room ah. Ha. So, ni berapa empat kan? Ni tengok dekat pagi. Asal lu internet kita semua. Weh, 79 straight dulu. Ani tak cakap lu. Okey, waktu pati chat ah, pati chat. Eh, masa pati chat ke? Ya, geng chat. Jap, tengok internet aku. Kepak ada bil. Asal tak sesat gini. Wih, diorang semua. Tu orang lah tu. AQZ ni kepak. Ya. Tak. Bapak lama je. Si, keluar kalau lama ni. Apa tak diorang semua satu lebih tu? Ken. Bagi kentut. Eh, lembab gila. Dah tak kentut. Ni power dia dah. Dia kan power pun. Tanya kami. Nanti. Apa? Kalau kita kalah, macam mana tu? Amit nangis lah. Tahu cakap tu? Lembab sial. Babi internet tak bayar ke apa sial. Tak bayar. Oh cakap nangis. Aku nak je 2 vote to kick. Patut internet aku 321. Siapa bersin saya? Weh lama saya ada ni. Cepat lah. Botak. Jan. Aku nipuk dia tu. Apa mesej kodoh dia? Aku semua nipuk dia. Aku nipuk dia. Aku report semua orang dulu sebab aku tak tahu benda tu. Suspicious baby. Ya, aku dah report. Yang bawah sekali weh. Bawah sekali. Aku dah report semua orang. Bawah sekali. Sumpah dah report semua orang. Ran Jan Day. Yes. Nak kena report pun boleh. Tengok apa yang gerak. Alah, api 90! Bodoh lagi. Aku lupa tak tukar. P90 tu kita tak ekor. Blacking tu. Pun kalah tu, nak kemana lain. Pak dia tak kena bodoh. Eh demi match pun. Eh 4 dia 3 ni. 4 ni. Right. 10 seconds left. 5 seconds and counting. Castle.
Okay, kejap aku duduk dalam objektif. Bye-bye. Have a great time, everybody. Aku tak tutup ni. Eh, siapa tutup ni? Ui. Ni tutup lah, pintu tak pintu ni. Relax kat tangga, tangga dekat sini. Tangga belakang. Oh, okay. Weh, Ani Izuan ni suruh dalam bilik ke? Oh, bapa takut je. Ya, kita nak pergi. Macam mana kau tahu dekat situ? Oh, kamera kau dah hancur. Bapa empat di sini. Ani Izuan seorang. Ani seorang kat luar. Ani, baik-baik ni. Belakang kau ada orang kat sini. Jadi ni. Ani tu gila ke apa? Dah lah rank berani semacam. Nanti dia orang pull tu. Dia orang tunggu je. Wah, oh, takut dah. Jangan rush. Okay. Ini fresh ni. Tak ada pun, Rik. Kau tipu kan? Aku tumbuk. Oh, ada drone masuk dekat bilik kau ni. Baik. Yang. Biar. Oh, search ke atas. Search ke atas. Dia nak drop. Tolong kat pintu nak lari. Nice. Oi, nice. Oi, hari. Ada orang depan tu. Tak, bukan. Oh. Oi, ni. Bodoh ni. Aduh ni. Aku nak bodoh king kau babi. Ha. Aku ni. Kau ni mas keluar buat apa? Ya Allah. Weh, ni rem bot tadi dah keluar tu. Bodohlah. Alah, babi. Aduh. Bapak fuse tu, dia orang gila tu. Ini saya tu. Dia bodoh sial. Tak boleh report dah. Accuse bapak babi sial. Aku report dia. Jangan wait. Triple sial. Bapak OP sial. Hai. Ni pun satu. Ada pun satu bang. Aku dah satu. Kat dekat depan lagi tengok benda lain. Aku mau marah dekat tempat tadi. Mau marah dia. Tadi tu. Wei, betul. Jam, tempat tadi. Yalah. Hanya saya dapat triple, mengarut saya. Kan. Dia tahu kita kat situ. Ya. Okey. Apa sebab semua? Kenapa kau stop wei? Duduk ni. Aku dah kena mute dah. Tapi kena mute, aku tak kena pun. Hmm, bagus ni. Nice doll ni. Aku bangang tu, bro. Duh. Hei. Boyan tu lah. Weh, tempat tadi ke apa? Haa. Yes. Siapa berani pick sini? Alah. Apa dia rasa? Takut Abi. Aduh, fuck Abi. Aku nak push belakang. Sekejap, aku susah dulu. Hancur. Weh! Weh, dah siap kat pool tu? Kau kat atas kan? Hadoi. Alah, kita.
Baik, ada orang nak story. Oh, yeah. Yeah, good. Ada orang kat tempat aku ni. Kat tempat kira mati. Oh, wait. Kat sini. Mana, ada orang kat sini? Tahu. Tak, ada orang. Ada orang kat situ, wey. Sampai. Bro, kau kat bilik lain. Ah, sini. Panik, diorang kat sini. Ui, babi ni manusia. Bangang. Dia lepak kat situ. Anik, alah, kenapa kau jatuh? Anik, kau kena reset aku, Nik. Naik balik. Datang sini. Okay, kau ambil pistol yang kedua. Kau tembak kaki aku, betul-betul kaki kat jari. Bodoh lah, Bil. Aku fikir ada down. Bunguk lah. Aku tiba-tiba kaki kau. Korang ada 35 je. 35 lah. Arik. Ada. Aduh, aku suka game ni. The best game ever. Let's go. Aku bikin the dark mati. Best killer. Kemalina. Jager, bandit, knock, frost. Haa, ni. Siapa yang ada rank? Aku. Tak pergi. Sumpah dah 45. We need to protect the biohazard container. Aku nak menang, Zan. Tapi aku tak kisah kalah sebab ni kawan kedua. Dia kalau kalah apa yang gaya ni? Kalau orang yang dapat rank dia akan turun rank lah. Kita tak dapat lagi. Aku dah macam Tifa. Best tu kalau dah dapat diamond kita yang main rank ni. Main casual lah. Main casual. Located the biohazard container. Tutup tingkat tu. Tutup. Tutup. Sini nampak tak? Weh, nampak kita, lah. Kita boleh mampus bodoh kat sini. Nampak kepala. Oh, bapa. Face. Wah, dia tembak kaki, anjing. Kau tembak kaki. Kau tembak aku dah, weh. Eh, drone. Tengah tak ada Valkyrie ni, Diorang kena aku gini. Kipi. Alah, mesti diorang tengah revive aku. Aduh. Anik kata semoga berjaya. Oh, tak mana. Beranikan diri. Kau Fidos. Aku tak segini. Wah, ada blitz kat depan ni. Dia ada orang ni. Sampai ada C4. Wait. Babi. Mana dia? Dia yang menipu. Dia tak suka. Dia betul kat depan tu? Betul. Ada kat depan. Kan ni kau tengok situ. Oh, dia main smoke. Dia main smoke. We are dead, man. Weh, suara jaga pintu. Siapa je nak jaga pintu? Dah pecah macam setan ni. Tak yang pecah sikit sikit. Aku tengah jaga ni. Tak yang pecah sikit sikit tu yang kat depan tu. Yang seorang jaga.
Takut babi. Nanti dia orang push ke tengok ah, kan? Dekat mana? Takut babi. Oh, serius. Blah blah blah. Wow. Wow. Nuklear, nuklear. Baik. Nice, nice. Injured. Nice, nice, nice. Wait, wait, wait. Jangan gerak, Arit. Jangan gerak, jangan gerak. Arit! Babi, Arit. Jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak. Jangan gerak. Pandai muka. Wait, wait, wait. Tepi kau, tepi kau. Kanan, kanan, kanan. Tepi, Arit. Alhamdulillah. Yeah! Nice, nice. Babi, Arit. Baik, Arit. Masih mantap, ada. Apa ya Allah, aku bersyukur menang. Dah itu bodoh, Red. Hei, geram ni. Gila, sial. Nampak apa? Aduh, nampak macam gila dia bicara dalam mulut tadi. Babi, aku terkejut, sial. Diorang main rush kau. Aku mana datang cari bandar tu? Come back way. Oh, dah lima tu. Diam sebab tinggal berapa saat dah, setengah saat. Aku nak ni, aku nak revive kau. Lepas tu kau crouch. Aku mati sebab Mio, sebab Ibana. Shoot lah. Ibana aku injekkan. Mana datang tu Ibana. Aku terkejut tau sebab Verb menutup dekat pintu yang tak tahu saya boleh menutup tau. Masih orang nak garak shoot. Jump to down. Tak, aku rasa kat Danny ni lagi. Garak. Sama garak. The biohazard container has been located. Dekat kan tu. Motivation. Yes, I did you. Kivira. Frost. Tanda wizard, oh bila. Connected the magic. Lagi suara mana lagi suara? Ah, Wendy, Wendy. Proceed to biohazard container. Ah, dah kena tengok. Yo! Eh, letak teacher eh, seorang. Tak mana? Mana? Wait, lagging, Shell. Wait, nanti kau dekatkan. Wait, nanti kau dorang balik cipur ke atas. Okay, sekarang ada orang ke? Ada sekarang. Dua orang. Baling. Ini. Baling je. Ini wongo. Baling je kat gate ni. Baling je lah. Baling tu susah ke ni? Aku tak tahu. Ya, aku rasa dorang. Kenapa buka semua kat atas tu? Masa kau buka situ? Sini lah bodoh. Ni, baling lagi. Baling lagi. Bang. Nampak kita doang. Tak ada masalah. Kafira, jom. Korang ikut belah sana, pintu belakang. Wey, bapak lagi. Kau depan lah, kau shield. Kau mampak aku depan lah. Ini diri diri ni. Okey. Ambil ke belakang kau. Babi terkejut aku. Weh. No. Weh, biar jangan riba aku, tunggu dia datang. Ha, tembak. Tolonglah. Kau cetakkan dia cepat. Kau pergi. Arik, kau pergi. Ya Allah, dua-dua dam. Arif, bawah belakang. Arif, tolong Arif! Kanan korang. We are dead. Kanan korang ada orang. Frost. 40 saat. Dah, pergi dulu, Rin. Pergi dulu tempat ni. We are dead, you know. 40 saat. Masuk tempat korang tadi, you. Yang korang pecahkan tadi. Tak boleh. Macam sikit je.
Mati pun mati lah. Sini korang. Oh yo. Ikut dia. Oh shit. Ada trap. Mas, ani cepat ni. Tu trap. Lompat je lah. Masuk. Baik, kapan? Wow. Masuk je. Tak ada masa, Zian. Masuk je. Oh, aku dah kata dia kapan. Tai, aku dah tengah pening, Zian. Oh, kau drunk ni tadi? Ya. Aku nenek dia aku tembak ke. Mampus lah. Hai, usah dulu dia ni. Dia semua roaming, tai. Dinding room dah lock. Bah. Kena garaj. Garaj lah. Kau orang ambil ni lah, mute. Tak ada mute. Aku tak ada juga. Kita redor dulu, Anik. Pada hari ni, kita akan mute. Anik Israel asal ada left dulu, bodoh sebenarnya. Tak ada takut. Tak, tadi kita jangan berhenti. Kau, boleh mampus dulu sini. Dia ni boleh rank weh. Wah, aku ada rank. Tak, aku dah minta. Tuh. Kau boleh bawa mati pun. Alright. When I need a motivation. Saja nak bagi orang lah pro gitu lah. My one solution is my... Weh, tak lama ke lagi mati? Salah kan? Salah kekam. Korup ke? Eh, rimbang ni. When nani ada lubang kat sini, nanti orang masuk, kita tembak. Yeay. Suka. Okay. Aku dari juga. Okay. Semua spawn kat sana. Semua spawn kat sana. Kat tempat korang. You are dead, son. Oh, ada fuse. Ada fuse. Ada gambar, ada detector, ikut fuse. Aku nak bunuh dia. Oh, di mana? Oh, dekat mana tu? Dekat tempat yang kau nak letupkan tadi. Babu. Dia belah ni. Aku suka ambil mati dan tidur. Tidur, satu. Bapak lah, bom atom sel. Bom atom. Terkejut aku, babi. Pantat ni dek sebab pakai. Yo, jadi yo. Ha, pantat lah. Oh my god, pakai heels dek. Oh my god. Daniel, help me, Daniel. Help me what? Kau dengan P90 kurang. Ada cek dengan tugas. Dek cek dengan fuse kat atas. Oh, boleh. I like seorang fuse. Tembak shot. Boy, dah betul. Help me, the killer. Killer. Fidon. Tolong dia, Fidon. Fidon, tolong dia. Oh, gue. Jangan rush. Ambil kau pun sikit lah. Fidon kat ni. Fuse kat atas kot. Fuse kat atas. Double kill. Oh my god. Kenapa dapat kill? Dekat tangga. Dekat atas. Dekat atas, head tu. Dah jangan pick. Ah, dia nak masuk. Betul dia. Anik. Oh, yes. Let's go. Aku punya headset dah nak mampu dah. Oh my god. Aku mati dah. Ingat-ingat kan drone ni kita kalah. Sana kau dapat double kill dah. Apa? Nice. I want to your dad. Kalau kita kampek ni macam ni, Zil. Ini lah. Seorang ambil Ibana. Like you buat apa? Wait, Ani, kau cepat tangkap dulu, Ani. Ani cepat tangkap, aku rasa kau. Tak, saya kan macam... When I need a motivation. Kalau kau main dengan Instagramer, lagi hancur je. Memang lah.
to locate the walaupun Red Gamer dengan siapa eh? Dengan dengan siapa tak baru, dah lama beli. Anik baru beli dah gempak. Oh, dia orang kat garage. Garage. Kukut. Oh, betul. Aduh, yang kena mati. Oh, tak lah garage. Dia orang kalah kan? Dia orang menang kan? Ah, tak. Dia kat mana? Dia minum. Kalau kita ambil sini je. Dia orang minum ni. Aku library kot, library. Tak, dekat bar kot. Tak. Library. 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 Ada minyak. Come back. Biza dah come back. Ah, shit. Come back keempat tu. Aku janji, janji kita tiga-tiga tak apa lah. Jangan empat dua sudah. Ya Allah, senang. Ya Allah. Nice. Ya, aku nak buat apa dia? Ni jadi siapa nak aku? Wei, dia babi, babi, babi ada orang. Wei, babi. Oh, aku mati, mati. Sorry, brother. Sorry, aku Alia. Gerak lu. Ada mana kau ni? Bapak jauh je. Babi ada pula orang kat situ, pantat. Aku tengah cari drone aku ni, drone aku silap baling ni. Ambil, pakai lah drone kau pergi kat engkau bodoh. Ya on. Alright. Nice. Kau langsung. Tapi aku takut saya tolong ada. Mana dia tak ada pun. Kat bilik tadi korang dia bunuh korang. Yeah. Tak ada. Tak, kau straight. Kadang-kadang. Oh, ni. Ah, tak ada sisi. Tak mati tak masuk. Lubang tu. Ada lubang. Ini tu bawah ni. Lubang ang. Ui. Kalau tu balai ni, Rik. Takut bodoh dan tu takut. The biohazard container. Jangan kau clear. Kau masuk tu. Push. Ada orang kat situ. Allah dah kena mute, mampus. Kita ada lagi seminit. Nabi punya nyawa memang nice. Yep. Kenapa ada kasut ni? Kita ada lagi 47 saat, 46. Weh, kat bawah ada orang tak? Tak tahu. Oh, Allah. Allah Akbar. Ah, babi. Okey, mati. Weh. Satu, empat. Ah, betul. Oh. No. Let's shine away. Shine. Tak ada recall episode ni. Shine away. Hey, aku nak makan nasi goreng dah, aku dah penat dah. Ya. Bapak dorong semua platinum babi. Oh, betul ah. Kau petu. Yeay. Tapi aku tak gerak ah. Tak apa, ground point. Weh, lepas ni keluar kejap tau. Nak makan jap. Aku pun penat. Weh, keluar. Dia nak yang lelaki pula hidup. Anik ni memang pandai sial. Eh, babi jangan geram tu. Nabil, tunggu sekejap Nabil. Aku cash mic yap.
Elok. Weh, nak main apa ni? Weh, casual apa? Weh. Hello? Weh, weh. Apa start ni? Jangan start. Dia start ni macam tu? Tunggu sekejap. Okay, okay. Eh, aku start broadcasting tau.